かで、lepas tu kat sini $1 million view saya nak buat untuk Aliza. Yang ni kita akan nampak kita kalau siang hari, tapi ni full moon. Full moon pun kena awan kan, tak nampak lah. Kita boleh tengok jarak perjalanan Nabi pergi ke daripada Masjidil Haram pergi ke Jabal Nur. Bukit ni antara bukit tertinggi yang paling dekat dengan Masjidil Haram pun. Siang hari lawa, malam hari pun lawa, macam tu lah. Rezeki saya rajin kan. Tuan kata rezeki Allah nak bagi tu macam-macam. Tak, sebab saya nak terima kasih kat Tuan Andrew Wong lah. Sebab kau dah berapa kali terima kasih dah. Macam Redoxon tu. Ada juga rezeki lah. Tak, bukan, dia lepak-lepak. Dekat dia. Saya rupa memang kalah kat sini. X pun kalah. X. Tak boleh buat apa kat sini. Nanti dah dapat first payment air belanja 13 lah. Tak ada air belanja 13 Pro Max. Lepas tu aku upgrade 14. Bawa kapet sekali. Eh, kucing. You can't see me, but this is $1 million view of the clock tower. Haram. Gosh, look. Ini rumah siapa ni? Wow. Macam hari tu yang saya ambil gambar laser tu dekat tu, dekat belakang sana, bukit sana. Oh. Dia macam mana nak identify clock tower sebelah mana? Ada ke semua empat-empat penjuru sama? Tak sama. Dia ada perkataan bawah tu kan? Ha, ke yang tu digital? Digital tukar-tukar, dia tak ada sama, cuma sama je. So macam mana? Kalau kita nak tempah hotel tu Haram view, yang tu Mekah view. Yelah, tapi macam mana nak tahu kalau kita tengok clock tower dari arah mana, tak tahu? Biasanya nampak lah sebab dia Bangunan, dia shape dia. Shape bawah tu lain. Kita orang pun kadang kabur juga. Ni rumah siapa ni? Tak tahu. Masya Allah. Saja je tu, boleh masuk. Tapi kalau dia bina habis, Masya Allah ni. Rumah termahal. Yang kalau tengok tu kubah masjid yang hijau tu, itulah masjid Kelantan. Mana? Yang paling tinggi tu, yang hijau yang tu, hijau tu. Yang muda tu. Yang paling jauh tu? Yang paling jauh tu, masjid Kelantan. Banyak masjid bawah ni. Sebab memang orang Kelantan. Memang banyak pendapatan orang, banyak rumah wakaf Malaysia. Orang Kedah, orang Kelantan. Memang Bukit Ajat ni terkenal dengan perkampungan Melayu kan. Sebab dulu yang buat kerja umrah servis ni semua orang, banyak orang petani. Kampung-kampung dia orang belakang-belakang ni ya dulu. Macam tu lah. Dulu lepas Sa'in tadi tak ada guna buat data apa. Sebelum ni hotel tu Sa'in hotel lah. Bermakna dia, kita balik daripada Sa'ni tu. Tak, kita balik selagi pada hotel. Nampak bukit ni rupanya. Yes, yes, yes. Terowong, atau terowong.
Masya Allah. Tak terong tak tu yang Abu Kubas yang dah kena korek tu. Iyalah, tak maksudnya dekat session bus tu. Ya ya. Tu kita duduk pandang sini selalu. Ya ya ya. Sekarang you tak payah pandang sini. Sekarang you pandang sana. Alhamdulillah ya Allah. Eh, pinjam flashlight phone. Ada. Ada dia. Okey, yang note ah. Note. Okey sikit. Note. Tak payah, tak payah. Just flashlight je. Jangan. Nak tengok muka je. Mana flashlight? Nampak muka? Nampak? Dia kena bawah bawa cun. Bawah bawa nampak. Ni oh. Apa crew ha. Crew videographer. Ada bawah ha, bawah. Inilah million dollar view. Million real view. Wah, ada tiga spotlight. Tiga Kramer crew. Kasih Bang Chi bawa. Itu tadi suruh bawa isteri kan. Tak apa, nanti jadi isteri kedua pula. Thank you. Tapi thank kalau you. Macam siang kat sana, balik bukit ni, kita naik daki sikit, dia akan nampak Jabal Nur lah. Jabal Nur. Jadi kita boleh nampak lah perjalanan Nabi. Daripada atas ni. Ni bukan perjalanan Nabi tau. Ni perjalanan apa isteri dia. Dua kali sehari bawa makanan. Dia sama lebih kurang lah. Nabi pergi pun sama. Nabi pergi sama. Sekali. Isteri dia pergi hari-hari tau. Dua kali sehari. Mana? Kat mana? Jabal Nur? Jabal Nur sebelah sana. So, kita kena naik. Lah. Kita tak. Oh. Kita boleh naik tinggi sikit. Oh. Tapi siang malam hari tak nampak sangat lah. Nampak mana? Oh. Sebab full moon kena halang. I see. Tapi kalau naik bercahaya. So nice. Tak apa, torchlight lah. Masya Allah. Jadi view ni lah masa saya time corona dulu. Kita tak boleh pergi, tak boleh dekat pun. Lorong ni semua tak boleh masuk. Jadi kita tengok haram daripada sini lah. Ni gua hirang kau lah. Tapi makanan bungkus. 2 tahun tak ada tak boleh masuk Masjidil Haram. Setahun lebih. 2 tahun datang 2 tahun corona. Setahun lebih. InsyaAllah. Kita orang lepak. Kita tak ambil gambar lagi. Eh, it's okay. Okay. Thanks. Nak ambil gambar pakai spotlight bawah. Boleh je. Sudut ke laut lah. Sekali Masjidil Haram yang tak tahu. Tapi tak nampak khabar eh. Tak nampak. Istana. Istana? Istana yang coklat lah depan. Itulah dia orang kata istana. Saya tak faham istana macam mana. Istana lah. Kalau PM datang semua, PM Malaysia datang semua tidur kat situ. Oh dia memang istana eh? Istana apa? Kalau imam masjid pun datang masuk ikut pintu tu. Oh. Dia sebelah... dia sebelah... Gayat tak apa. Aku gayat. Nampak sikit? Dia kalau keluar, okay. Dia sebelah Safa Tower lah. Ah, sebelah Safa. Dia coklat tu yang direct warna oren tu. Yang kan kita nampak cahaya warna oren tu. Ya, yeah, ya. Yeah. Lampu oren tu. Istana lah semua. Dia istana apa? Istana Saudi. Istana kita panggil kalau diorang datang. Kalau king-king datang. Lawat. Masjidil Haram. Itulah rumah diorang. Diorang duduk hotel tu lah. Kena bayar. Tak adalah istana biasa free je. Tak tahu itu antara diplomat lah. Kita tak tahu yang free ke tak kan. Ini behind the scenes. Tak nampak ke ni. Gelap. Nampak cahaya. Dia video tak boleh night mode ni. Ni dah naik dah. Nak night mode macam mana lagi? Tak tahulah. Dia gambar je night mode. Tapi okay lah. Ini tiga kali tak pecah. Cuma betul. Tangan tangan getar je. Kena pakai gimbal lah. Tak ya. Terowong tu, terowong. Ni dia buat apa? Station apa? Dia okey, ni penambahan eh, ni extension. Belakang tu akan jadi tempat transport sebenarnya. Dia akan semua nanti, semua transport, public transport akan pergi belakang tu. Sebab tu nanti Jabal Omar apa semua yang Marriott, Sarazah Hotel tu akan jadi hotel utama. Sebab pintu masuk utama besok nanti daripada new extension. Hospital ada new extension. Yeah, extension belakang hospital. Ada hospital.
Itu dah kata dalam PKS sekarang kat Malaysia, anjum-anjum. Anjum yang yang tu. Oh, hijau tu. Yang kan menara 1, 2, 3. Yang tu. Itulah. Itu anjum. Duk promote sekarang. Kalau yang sebelah sini Myriad, sebenarnya yang bangunan yang baru buat tu, kita orang panggil KLCC sebab dia ada tak dia ada bridge. Dia ada bridge. Tapi tak habis lagi kan? Pada saya lah anjum tu kira okey jugaklah. Okey.